Thank you.
tu angin ke apa. Awak nak main ke? Ha. Okeylah, order. Okey. Roy ni mana Roy? Roy ni, Roy ni. Boris datang sini ah. Ada dia dekat Boris. Ha. Pakai mana? Pakai
Masuk dalam ni macam pasal tent sebelum.
Pampas sudah datang minggu. Kalau budak kan aku dah makan. Hari ni first day start lah. Hari ni first day. Kan dah sebelum ni dah ni? Memang ada, hari-hari ada. Hari-hari ada. Kalau angin bagus ada, angin tak bagus ni. Okay. Angin cross daripada east. Kalau John tak angin daripada south. Daripada south. Angin dari sana? Thank you.
Biasa main buah ni. Jom. Boleh? Jom.